Minggu ni Faiz mm. Aku Tengok Ted Lasso <laughs> Aku tahu Ni dah lambat sikit lah yeah. Sebab Ted Lasso ni Dah berapa tahun dah keluar yeah. tapi, Kan berapa tahun lah apa, Tiga tahun eh Dah mm. keluar Aku pun tak ingat Tapi Selama ni aku macam Nak tengok Nak tengok Nak tengok Tapi akhirnya Minggu ni hmm. Aku Activatekan Membership Apple TV tu mm. Asalnya sebab nak tengok Black Panther mm. Tapi alang-alang Dia activate membership tu Lepas tu aku ternampak Oh Ted Lasso Aku macam Okay lah tengok lah Uh, habis jugalah uh, Dua season dalam masa Empat lima hari lah Dalam banyak-banyak Konflik yang ada dalam cerita tu Ada satu je yang tak ada Apa? Masalah gaji Alalang Hang dah trigger Pasal masalah gaji yeah, yeah. Benda tu kita simpan jap okay. Aku nak borak dengan Hang Sebentar lagi Pasal benda tu hmm. Tapi sekarang ni Kita buat benda yang perlu Macam yeah. biasa um, Agent peremang ha? Untuk minggu ni Agent peremang aku Local oh, Local uh, minggu ni local, local minggu ni uh, Dah lama aku tak ada Agent Game peremang Game PDRM <laughs> <Bukan. laughs> <Bukan>. Aku geram juga <laughs> tu Dengan admin Mb... Official PDRM Boleh tahan juga dia ha. uh, Tapi aku nak Ke Kelantan Mm. Semalam aku tengok ada satu report yang uh, Mengatakan bahawa penyokong Kelantan dah Mula resah dan mula uh, Mengambil tindakan Mengambil tindakan yang di luar media sosial ataupun apa kan um, Ada beberapa kertas yang ditampal di sekitar Tak silap aku di Stadium Muhammad keempat kot yang menyatakan tindak protes terhadap uh, pemilik kelab Zam Saham dan hari ini uh, di hari kita merakamkan episod ni um, bos kepada Kelantan FC iaitu Encik Zam akan bersama dengan uh, hmm. tim news kita hari ini kan pukul 7.30 lagi kan dan nama aku, dia apa Norizam Tukiman aku rasa. Ah uh, ya. Bukan, bukan Zam Burger lah nama dia. Zam Burger nama bisnes. Bukan Zam Saham. Ah bukan Zam Saham. Eh <laughs> uh, ya. Ya sensasi juga perseteruan di antara uh, bos Kelantan FC dengan jurulatih yang baru saja direhatkan oleh beliau itu <laughs> tu daripada Korea kesian aku tengok jurulatih tu ejen uh, kepada jurulatih tersebut mendedahkan beberapa perkara yang tak enak didengar uh, tak enak didengar oleh kita punya co-producer juga yang jelas-jelas orang Kelantan co-producer mm. kita yang <laughs> uh, dan dan agak sayang perkara ini berlaku terhadap Salah satu crop of fans Yang bagi aku Antara paling fanatik di Malaysia Kish hmm. Baru nak sokong 8-9 game Dah Ada yang kena rest Apa di Kelantan tak cukup rest kah Yang nak kena rehat Orang oh. Kish silakan Itu ejen permaham Ejen permaham aku aku Protes dia orang lah. Protes dia orang Aku sebenarnya Bab Kelantan tu Aku hmm. nak borak lepas ni hmm. um, Kita akan sambung lepas ni Tapi ejen permaham aku Untuk minggu ni berlaku di dunia non league bola sepak Inggeris. Ya okey. Uh, pada... Aku tahu ni, aku tahu aku dah ada bubuh. Jersey dia merah macam Kelantan juga kan? Aku tak ingat aja jersey dia warna apa. Dah terlupa yeah. dah. Tapi aku rasa pasukan tu lah pasukan Wrexham. Ah, ha, jersey dia merah. Ah, pasukan yang dimiliki oleh pelakon Hollywood Ryan Reynolds. Um, dan diorang sekarang ni Aku tak aku tak ingat dia orang main division ke berapa tapi non league National lah. League National League hmm. tapi dia bawah dia bawah League 2 ah. Oh itu. Dia, dia sebab bawah League 2 tu, tu dia main di kod uh, pengkhususan tempat dia. Betul, ha. betul. Jadi mereka dalam liga mereka tu dia orang musim ni memang sangat luar biasa. Yeah. Dan mereka uh, berjaya mengutip 100 mata uh, sebelum hujung minggu ni hmm. di mana mereka akan bertemu dengan rivals pasukan hmm. pesaing terdekat iaitu North County. Hmm. Aku nak double check. Aku kalau tak silap aku memang North County. Um kerana ini adalah dua pasukan yang dalam liga tersebut memiliki 100 mata at the time at which dia orang nak main aku lain tak ada pula ke sini. Hmm. So time dia orang nak main tu 100 mata. So ini top of the table clash hmm. lah Top of the table clash hmm. untuk hmm. melihat siapa yang akan lebih Stadium dia penuh. Hmm. Um Rexham sekarang dah dapat nafas baru hmm. dengan kemasukan Ryan Reynolds dengan hype around pasukan dia yang dia dengan pasangan dia, eh. Rob McElhenney Rob McElhenney um dan yang paling luar biasa eh level of support. Kita selalu sebut pasal bola sepak Malaysia contoh eh pentas Liga Super nak penuhikan hmm. stadium pun hmm. susah. Dia orang pentas non-league tau. Hmm. Uh, division ke-5, division ke-6 hmm. pentas non-league Minggu lepas, bila diorang pergi lawan Halifax, hmm. Halifax ni tim lama Lee Tuck. Yeah. Dia pergi lawan Halifax, 4,000 orang travel nak support pasukan mereka away from home. Kali ini lawan Knox County, 10,000 orang penuhkan stadium. Termasuklah dua pemilik tu ada dekat stadium. Hmm. <laughs> Pelawanan tu cukup dramatik. Eh? Half time, Wrexham tengah kalah 1-0. Kembali second half dia score untuk equalize dan mm. kemudiannya dia dapatkan kelebihan 2-1 dan mm. kemudian pasukan pelawat equalize dua sama and then dia dapatkan kelebihan 3-2 minit ke-78 kalau tak Ben sekali. Foster main game tu? Ben Foster main. Ah ha, itu mm. yang aku nak sebut tu. Mm. Sebab Ben Foster ni adalah penjaga gol yang baru saja dibawa masuk. Uh, mm. Aku rasa sebulan lepas mm. atau beberapa minggu Se lepas. Sebulan lepas lah. On a short term contract. Mm. Ben Foster dah besar daripada bola sepak tapi dia bawa masuk short term contract bantu pasukan sikit and Ben Foster pun kita tahu dia penjaga gol yang yang sekarang ni dah jadi youtuber Isentric. dia dia banyak buat content aku seronok ah tengok yeah. aku seronok tengok dia sebab suatu ketika dahulu Ben Foster pernah struggle dengan depression yeah, yeah. dalam bola sepak dan untuk melihat kehidupan seharian dia sekarang aku rasa dia dah break away from waktu-waktu gelap tu dan dia mengambil peluang ini sebagai satu peluang untuk Bermain bola sepak kembali Bersama pasukan yang dia pernah menyertai Secara pinjaman Ketika dia berumur 21 So kiranya ni kepulangan lah hmm. Dan semalam dalam game tu Minit ke 95-96 Injury time Dengan Wrexham ada kelebihan 3-2 Mereka menghadiahkan sepakkan penalti Kepada pasukan pelawat oh. One of the last few kicks of the game Knox hmm. County tu dapat penalti kick dan berdepan dengan Ben Foster hmm. dan dia menyelamatkan penalti Letiki kita sebut. Couldn't write a better script. Dan bunyi yang aku dengar, uh -huh. tengok de dekat stadium tu kau boleh dengar. Even kalau kau tengok video dekat Twitter, dekat YouTube, bunyi yang kau dengar tu is unlike anything else. Hmm. And aku dah bertahun-tahun tengok Ben Foster. Ya. Zaman dia kat hmm. Man United pun dia pernah. Dia pernah ada League Cup Heroics kan 2009. Hmm. Kau tak silap kau tu Manchester United. Dalam semua benda yang aku pernah tengok Ben Foster Aku tak pernah nampak dia As proud and as happy as he was Malam semalam And that's the one thing dalam bola sepak Yang kadang-kadang kita lupa Kita kadang-kadang terkejar-kejar Kejayaan di pentas tertinggi Tapi kadang-kadang kita lupa bahawa dalam bola sepak Makna, meaning tu kau boleh dapat dari mana-mana sahaja Kepuasan yang kau dapat Memenangi sebuah perlawanan beraksi di liga tertinggi Itu adalah kepuasan yang besar Tapi tidak semestinya Itu adalah kepuasan yang terbesar yang hmm. akan dapat dalam hidup Contohlah Ben Foster sekarang ni Aku yakin kalau hampir tanya dia Dalam banyak-banyak detik dalam hidup dia Aku takkan terkejut kalau dia cakap Detik semalam menyelamatkan siapakan penalti Untuk Reksem dan komuniti 10,000 orang tu Adalah mungkin detik terbaik dalam hidup dia Hmm pulang daripada uh, persaraan beraksi semula untuk sebuah kelab komuniti menyelamatkan sepak penalti dan menjadi wira komuniti tersebut aku suka story-story Imran Ifis sebab dia mengingatkan kita bahawa bola sepak ni is sesuatu yang hang boleh derive meaning anywhere hang tak perlu main liga division tertinggi yeah. untuk hang dapatkan apa-apa meaning Man kadang-kadang hang -kadang, main liga sosial pun hang <laughs> boleh dapat kepuasan yeah. yang tak teringat and that's why community football is everything hmm. lah. aku tahu benda tu kita tak ada kat malaysia dan kadang-kadang aku geram lah. benda tu aku geram benda tu sayang tapi aku tengok benda tu semalam aku macam community football is everything satu lah. satu hari nanti kita akan mungkin um, satu hari nanti kita akan uh, kan Secara terperinci Cerita tentang Rexham, yeah. Ryan Reynolds dan Rob McElhenney hmm. Betapa Dua American owners ni um, Adalah American owners Yang sepatutnya diidamkan Oleh mana-mana hmm. club -mana Yang nak dibeli oleh orang Amerika kan Dia, dia, dia yang Yang lagi satu Yang aku sangat-sangat Aku excited and proud Untuk Rexham, Tapi dia more About Ben Foster Hmm. sebab bila hang baca kisah-kisah dia depression dulu kisah-kisah hmm. dia mengalami uh, zaman kegelapan dalam bola sepak dia tak tahu apa dia tak mengenali diri dia dia tak tahu apa fungsi hidup dia dia tak tahu kat mana aku nak dapatkan kebahagiaan dan um, itu membawa satu detik yang sangat gelap buat diri dia dan untuk melihat manusia yang melalui segala tempoh seperti itu keluar hmm. dan akhirnya mencari satu space di mana he belongs aku rasa itu adalah sesuatu yang sangat luar biasa Faiz set kita jangan pecah dia orang selalu cakap kan itu ayat-ayat dia orang cakap set kita jangan pecah tapi kalau tandas tu pecah tandas rumah yang diberikan kepada coach pecah tak apa kot aku dia nak gelak pun tak tahu nak menangis ke aku tak bercampur tahu bercampur baur emosi ha? yang bercampur baur dia bercampur dia Chenni Faiz <laughs> kita set the set the context <laughs> eh? Lapan 8 match day masuk ke dalam aksi liga super ada dua perkara yang sangat dominan Actually tiga perkara satu is um, perbezaan yang sangat ketara di antara JDT dan juga kesemua pasukan lain inequality yang terlalu besar membezakan mereka sehinggalah JDT sekarang ni tak ada bolos one goal from open play pun lagi. Satu gol yang mereka bolos tu pun sepatkan penalti. From open play dalam 8 perlawanan mereka belum bolos. Dan dalam tiga perlawanan menentang tiga rivals terbesar mereka, mereka jaringkan 14 gol tanpa bolos. Jadi dominasi JDT itu terlalu besar dan kemudiannya aku rasa salah satu benda yang paling ketara juga setakat ini adalah perbezaan kualiti di antara pasukan-pasukan yang berada di Liga Premier tahun okay. lepas dengan counterpart mereka. Hang boleh nampak. Hmm. Hang tengok Kelantan, Kelantan United, Perak, Kuching City, hang boleh nampak gap tu, right? PDRM satu je yang terbang-terbang sikit ke atas hmm. tu kan. Yang against the run of play sekarang lah PDRM tu. Um tapi selain tu everyone else quality almost similar right? Satu lagi perkara yang yang kita dah dapat seawal match day ke-8 adalah masalah jurulatih dilihatkan dan masalah pembayaran gaji. Hmm. Dengan dengar pemain-pemain Kelantan gaji tak dapat. Ayo. Ah, uh, coach-coach pun perkara tu. Nak raya ni. Nak raya ni. Hmm. Ada dengar ura-ura beberapa pasukan lain pun tak nak sebut. Belum bank in lagi. Belum bank in lagi. Aduh. Berapa pasukan lain. Dan Aku aku dah sebenarnya aku dah menyampah sebenarnya hmm. nak nak borak pasal masalah gaji kat bola sepak Malaysia ni sebab tiap tahun benda ni akan berlaku yeah. dan kita sebagai penyokong bola sepak Malaysia apa yang kita boleh buat Buat is just duduk tepi tengok jelah layankan jelah apa ya, apa lagi yang kita nak buat hmm. right kita boleh pergi stadium kita boleh beli tiket kita boleh beli, beli barang original tapi masalah gaji itu tetap akan berlaku sebab realitinya bola sepak Malaysia kita ni gaji terlalu tinggi, terlalu inflated, jumlah perbelanjaan pasukan tak masuk akal. Jika hang ambil jumlah perbelanjaan, hang bandingkan dengan jumlah yang mereka boleh buat melalui memenangi piala perlawanan ataupun melalui nilai tajaan penjualan tiket. Mana masuk akal? Hmm. Penjualan tiket nilai tajaan tu tak eh tak boleh tak sama langsung dengan hmm. dengan jumlah perbelanjaan berpuluh-puluh juta kadang-kadang untuk semusim. So bila hang ada Perbezaan... Dalam faktor itu... Memang tak tahu... Masalah gaji itu akan ada... Sebab itu prinsip... ekonomik biasa kan? When you spend more than what you make... You will be in debt. Aku tak tahu nak mula kat mana Faiz. Tapi... Soalan simple yang aku boleh tanya Hang lah. Soalan simple yang dah berpuluh-puluh kali orang tanya. Apa yang perlu dibuat... Untuk menyelesaikan masalah gaji dalam Bola Sepak Malaysia ni? Paling utama sekali... Daripada kacamata aku ah Peribadi ada satu benda yang um tak pernah aku jumpa dalam bola sepak Malaysia uh, satu benda yang semua semua sukan lain di arena mana pun di dunia ni cuba buat tetapi Malaysia ni tak cuba buat adalah mengetengahkan sustainability by future proofing dia punya stakeholders ni hmm. nah, sekarang ni contoh dia macam contoh aku bagi contoh ah Contoh ada MFL kan? MFL adalah satu entiti Di mana di bawah dia ada stakeholders uh, Stakeholders, pemegang taruh-pemegang taruh Iaitu pasukan-pasukan ini sendiri Jadi MFL untuk Ini sekali lagi ya Ini kacamata aku, pribadi hmm. ya Untuk future proof Untuk mengetengahkan sustainability Dan disebabkan Hang tiap-tiap tahun Akan dengar uh, uh, apa Berita tak banyak gaji Berita-berita yang tak enak didengar macam ni kan You have to intervene You have to intervene That's the number one thing that you have to do You have to intervene Ham Perlu masuk campur Kenapa? Kalau ke, Kalau Kalau berlanjutan macam ni Lagi banyak pihak yang akan dirugikan Daripada diuntungkan hmm. I, Itu adalah Prinsip asas dia Prinsip asas dia Macam mana Kita cuba tengok Err uh, kalaulah kalaulah uh, kita nak perkenalkan sesuatu yang bernama salary cap uh, uh, menghadkan jumlah expenditure uh, gaji ataupun pasukan ataupun apalah okey cuba untuk uh, come out dengan satu skim ataupun satu mekanisme yang boleh dikatakan guaranteed uh, apa dia punya effect dia kepada pasukan-pasukan ni kalau short term pun ia adalah untuk menjaga uh, liga ataupun menjaga kesihatan uh, pemegang taruh tadi ni mm. untuk jaga masa panjang. Mm. Itu je. Bukan bukan nak kata kalau hang letak salary cap ataupun apa, hang kena patuh dengan salary cap ni untuk jangka masa yang lama. Aku pakai satu contoh ah. Ha. F1 pada tahun 2021. F1 ni semua orang tahu ini adalah satu sukan mewah. Ini adalah satu sukan yang membabitkan ratusan juta per tim ah, ada 10 tim ah, ratusan juta euro per tim pun mengetengahkan budget cap dan akhirnya hanya 145 juta sahaja boleh uh, diperbelanjakan. diperbelanjakan oleh setiap pasukan. Hang Ferrari ke, hang Aston Martin ke, ini je duit yang hang boleh belanjakan dengan audit yang sangat um, precise dan mendalam. Okey. Itu saja. Tak ada yang bukan bukan salary cap ni adalah satu cara, satu cara. Tetapi isi dia tu adalah cuba untuk buat liga ini lebih sustainable aku aku suka dua benda yang cakap tadi hmm. sustainable perkara pertama um, kerana kita sedia maklum bola sepak malaysia kita ni tak sustainable langsung lah. yeah. sebab kenapa tiap tahun pasukan ada masalah gaji tiap tahun akan ada pasukan yang bungkus yang yang tutup kedai yang tak boleh nak nak survive yang tak boleh nak nak compete at the highest level sebab setiap tahun kena minta dekat EXCO Sukan Negeri, EXCO Sukan Negeri minta dekat menteri besar pakai bajet negeri untuk bayar gaji pemain. Mana, mana sustainable? Mana sustainable? <laughs> yeah. Tak sustainable langsung. Yeah. Itu pertama. Yang kedua stakeholders. So, dari segi stakeholders, right? pemegang taruh. Kat sinilah yang aku nak cakap kenapa bagi aku and Benda ni dah lama sebenarnya. Hmm. Bagi aku dah lama aku merasakan perkara ni hmm. tapi ialah beberapa uh, beberapa uh, macam aku nak cakap beberapa pemegang taruh dalam bola sepak Malaysia ni sendiri tak suka this idea. Hmm. Aku tak tahu kenapa, aku tak faham kenapa tapi bagi aku a salary cap mengehadkan perbelanjaan itu sangat diperlukan. Dan aku bagi very basic explanation kenapa. Eh. Contoh sekarang ni kalau Hang sebagai ibu bapa, right? Hang ada anak. Hang nasihatkan kepada anak Hang, okay? Jangan buat benda ni. Hang bagi tahu dia ni, Hang bagi tahu elok-elok, Hang berikan kepercayaan Hang kepada dia. Jangan buat perkara ini. Mm -hmm. Tapi berulang kali, dia still buat. Hang nasihat dua, tiga kali. Tapi dia still buat. After a while, takkan Hang nak cakap, Oh itu je lah yang aku boleh buat yeah. Aku dah nasihat dah Tapi kalau mm. dia nak buat Itu je lah Tak adalah at some point mm. Hang akan intervene mm. Sebab Anak-anak kecil hang tu Bila diberi Kepercayaan Dan mereka tidak Mengikut mm. Nasihat hang tu Dan hala tujuh hidup mereka tu Semakin mm. hancur At some point Hang akan intervene And set it straight mm. Hang akan bawa mereka semula mm. Ke ke landasan yang betul hmm. dan kemudiannya hak akan set beberapa rules and regulation hmm. around hidup mereka hmm. untuk memastikan mereka kekal dalam hmm. landasan tersebut. Hmm. Benda sama kena buatlah dalam bola sepak Malaysia. Yeah. Kita dah bertahun-tahun cakap ayat yang sama. Oh setiap pasukan perlu berbelanja mengikut kemampuan masing-masing. Tiap tahun aku dengar peribahasa tu. Ukur kebaju di badan sendiri. Ukur baju di badan sendiri. Tiap tahun aku dengar peribahasa hmm. tu. Tapi tiap tahun juga pasukan tak ikut. Pasukan tak dengar. Pasukan tak follow. Jadi dalam situasi ni, bila pasukan tak buat apa-apa, kita kena buat apa? Intervene lah. Takkan kita nak biar je? Biar yeah. je petunjuk-petunjuk komplain. Oh, kita dah bagi nasihat. Mm. Tapi pasukan tak buat apa? Tak ada. Mm. You have to intervene. Ini mm. produk kau. Mm. Kita perlu intervene. Dan kenapa aku rasa salary cap tu adalah idea yang sangat-sangat diperlukan dalam bola sepak Malaysia ni, adalah satu kita punya inequality dah terlalu besar. Kenapa F1 bawa masuk salary cap? Mm. F1 bawa masuk salary cap salah satu sebab sustainability in terms of environment dan semua. Mm. Tapi another reason is sebab dia nak mm. dia nak mempertingkatkan kualiti perlumbaan di atas litar. Mm. Dia nak memastikan pasukan-pasukan yang lebih bawah tu dengan bajet yang lebih tinggi boleh compete boleh dengan lah. counterparts mm. mereka. Dia nak meningkatkan persaingan dalam Formula 1. Dan aku rasa kita pun perlu meningkatkan persaingan dalam liga kita. Kerana dominasi yang ada pada JDT tu bagi aku terlalu besar. And it's a good thing. Eh. Benda ni bukan salah JDT. Apa yang JDT buat tu adalah benda yang... benda yang, Apa yang mereka nak buat tu adalah benda yang positif. Kerana mereka nak membangunkan pasukan mereka. Tapi kalau pasukan-pasukan lain tu tak boleh compete langsung. Ia menurunkan competitiveness level of this league. Dan menjadikan liga ni sangat uh, bosan untuk ditonton that's one reason salary cap tu akan meningkatkan competitiveness right memberikan platform yang sama untuk semua pasukan untuk compete every season provided hang spend the smart way lah sebab ada duit tak berbelanja dengan dengan cerdik pun tak guna juga kena spend the smart way tapi the more important thing faiz hang boleh memastikan bahawa pemain-pemain kebajikan mereka terjaga. Sekarang ni pemain akan datang cakap, oh kenapa nak limitkan the amount of money aku boleh buat. Okay, biar kita cakap terus terang. Bang, kalau musim ni gaji abang RM10,000. Right? Tapi gaji tu tak bayar. Lagi elok abang dapat gaji RM5,000. Tapi RM5,000 tu bayar. bayar. Dia tak langsung. RM5,000 tu tiap bulan bayar yeah. on time. Yeah. Abang pun ada Rekod kewangan yang konsisten Ada caruman EPF Ah, Yang konsisten semuanya konsisten. So by the time sampai setengah umur Tak ada masalah nak pergi up and down Nak cari mahkamah Nak dapatkan pembayar Tak payah Aku tak ingat kawan kita Nik Akif Yang bawa, bawa ni bagi tahu kita Yang pasukan lama ada Ada lagi sebulan hutang Ada kan lagi sebulan hutang <laughs> So cakap apa, baik, baik kita mengehadkan perbelanjaan yeah. itu untuk memastikan. Bukan nak kata, oh, salary cap ni akan bermakna pemain gaji RM1,200 tak adalah. Hmm. Kita pun logik. Hmm. Berbelanja mengikut kemampuan. Kalau industri bola sepak tu, kena buat market research. Kalau industri hmm. bola sepak kita ni bernilai X amount of money, hmm. maka itu adalah X amount of money yang perlu digunakan untuk divide di antara semua pasukan. Dan pasukan-pasukan perlu diberikan limit berdasarkan kemampuan mereka untuk menarik masuk penaja. Hmm. Right? There has to be a structure and a limit. Salary cap ni ada banyak jenis salary cap yang yang boleh dibuat dan ada that, FFP ada pun FFP. satu bentuk salary cap ah, tapi juga. FFP ah. kita tahu lah dekat Europe pun tak berapa successful hmm. sekarang aku lagi rela mengikut model contoh dekat US hmm. model dekat Australia salary cap yang memastikan setiap pasukan ada opportunity untuk attract good players oh, untuk, sebab, untuk mungkin coffee. sebab tu lah aku belum dengar lagi FC Cincinnati tak bayar tak bayar gaji ah, so, ataupun uh, apa Chicago Fire mungkin <laughs> tak bayar tak <laughs> so itu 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 yang aku nak tekan kat, kat sini sampai bila kita nak hidup dalam kitaran yang sangat teruk ni kita komplain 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 tak ada apa jadi pasukan pun masih lagi berharapan dengan dengan uh, dana yang mereka tak buat menang liga super dapat berapa juta tak banyak tapi berbelanja berpuluh-puluh juta. Adakah juta tak ada sampai juta? Tapi berbelanja berpuluh-puluh juta. Mm. Berbelanja berpuluh-puluh juta. Tajaan pun aku tak rasa tak sampai mm. berpuluh-puluh juta. So macam mana Hana expect? Kelab-kelab mm. macam PJ City. Kelab-kelab macam UITM. Mm. Nak sustain long term. Mm. Melainkan mereka ada seorang leader yang sanggup membazirkan duit. Tapi siapa je yang suka bazirkan duit? Aku rasa akan jadi macam ni lah Kish. Akan jadi tahun-tahun ke depan ni. Benda ni uh, daripada satu sisi lain lah. Kalau terus-terusan macam ni akan... Uh, mengurangkan jumlah penyokong Liga Super sebab aku dah ada banyak dah uh, contoh kawan-kawan yang dah tak ambil peduli pasal uh, Liga Malaysia ni disebabkan kawan-kawan macam ni. Ada aku seorang -kawan kata apa hantar. Hmm. Dia kata macam ni eh. Ya. Ini in his word lah. dia kata. Uh, timeline dia macam ni. Katalah ada 10 juta peminat Liga Malaysia sekarang. 10 juta di Malaysia ni ada 10 juta. Market dia macam ni. Mula liga Uh, gaji, padang, gaji, padang, JDT champion. Orang dah bosan kan? Daripada 10 juta tadi tinggal 9.5 juta. Masuk pula musim baru. Mula liga, gaji, padang, gaji, padang, jadi T champion. Kurang lagi 9 juta. Lama-lama tak ada langsung peminat. Peminat <laughs> bola sepak di Malaysia. No, aku, mak aku, aku. aku faham 100% <laughs> Faiz Aku 100%, tak ada 100% faham lain. Aku 100% Macam mana hmm. Macam mana Macam mana Aku nak tarik hmm. Rakan aku yang tak menonton Bola sepak Malaysia hmm. Untuk datang Menonton bola sepak Malaysia yeah. Yang mana Even masalah padang tu pun Aku boleh tolak tepi hmm. tau Pembayaran gaji ni Aku tak boleh hmm. Macam mana aku nak ajak dia datang Jumpa Bila dia datang Dia tengok game Tim tu kalah apa tu dapat tahu Oh tim tu sebenarnya 2 bulan Tak bayar gaji Ha. Ah. Macam mana macam mana? Dia bukan a spotting reason. Eh? Ah, <laughs> macam mana? Aku tak faham. And the, the most logical thing is, sampai bila kita nak berharap kepada kelab-kelab bola sepak ni untuk mengambil keputusan-keputusan yang bijak, yeah. tak boleh. Selagi kelab-kelab bola sepak ni masih ada pertalian dengan Aspek-aspek politik hmm. Selagi itu Setiap keputusan yang mereka ambil itu hmm. Tidak akan meletakkan kewangan Sebagai prioriti pertama hmm. Prioriti pertama akan menjadi Menjaga hubungan hmm. Menjaga kepentingan Takkan jadi kewangan So selagi itulah kita akan struggle Dan selagi itulah Kelab-kelab akan bungkus hmm. Salah satu benda yang aku paling geram Dengan bola sepak Malaysia ni Adalah kemasukan kelab Dan kematian kelab Kau tahu tak betapa sakit hati benda tu hmm. Felda United masuk bungkus PJ City masuk bungkus satu kelab yang tak ada identiti, identiti Felda, lagi satu kelab yang ber, berpaksikan community. Tapi macam mana dia nak sustain dengan benda-benda community kalau dia kena fikir pasal, oh aku kena survive dalam Liga dulu. Ni terbaru ni, orang semua maki perak. Hmm. Right? Maki perak cakap, oh, projek-projek lah, tapi nak compete kat Liga Super, kena compete lah. Hmm. Okay. Duit nak dapat dari mana? Hmm. Duit nak dapat dari mana? kalau aku XOX, x hmm. kenapa aku nak keluarkan berpuluh-puluh juta ke hmm. dalam pasukan kalau hujung musim aku menang liga pun hmm. aku tak dapat banyak hmm. kenapa hmm. baik aku create a pasukan yang sustainable hmm. yang aku maintain below budget aku hmm. tak tahulah pasukan Perak ni within dia budget hmm. ke tak hmm. tapi maksud aku hmm. apa guna hang berbelanja besar dari perspektif corporate kenapa sebuah Pasukan korporat nak berbelanja besar. Menaja. Menaja tu aku boleh faham. Pemilik tu. Nak oh, mengeluarkan ya, ya, ya. duit banyak tu. Kenapa? Apa yang hang dapat? hang tak dapat returns. So, that's why aku geram dengan bola sepak Malaysia ni. Sebab kita tak ada struktur untuk memastikan kelab-kelab mematuhi syarat kewangan yang padat. Aku tahu kita ada banyak benda-benda negatif um, berkenaan dengan apabila gaji ni hmm. um, kita pernah dengar urut-urut pasal hmm. penggunaan double contract, kita pernah dengar urut-urut pasal duit-duit uh, bonus yang hmm. tak termasuk dalam gaji. Um, jadi ramai yang mengatakan oh kalau kita set salary cap tak guna juga sebab nanti penguatkuasaan dia tak penguat, kalau penguatkuasaan dia tu tak tepat, hmm. masalah akan berterusan sebab pemain akan ada kontrak kedua, hmm. duit under duit under table. Tapi aku punya ayat macam nilah. Selagi bila kita nak tolak tepi idea-idea yang positif hanya kerana kita tak yakin dengan penguatkuasaan. Hmm. At some point, kita kena insist penguatkuasaan tu perlu berlaku lah. Tapi aku tahu, benda tu lagi senang untuk kita sebut daripada dilaksanakan sebab untuk konsep seperti salary cap dan dan penguatkuasaan ni berjalan dengan positif dalam bola sepak Malaysia, ada beberapa pemegang taruh yang betul-betul perlu dikeluarkan. Hmm. Um tapi itu adalah perkara yang berat. Mungkin bola sepak Malaysia memerlukan reset bagi aku financially. Satu satu hari nanti kita akan uh, hadirkan di bola itu live uh, salah seorang mangsa yang pernah uh, mengalami uh, gaji tiak, tak dibayar ni. Uh, menarik juga untuk kita dapatkan point of view dia orang kan. Mungkin tunggu, tunggu hujung bulan tak bang? tunggu hujung bulan tak bang. sakit babe. Mungkin aku tak tahu kalau kita perlu recharge dekat PFM untuk hmm. dapatkan pandangan pandangan mereka CO Izam Ismail tentang idea salary cap tentang masalah hmm. gaji. Sebab aku cakap macam ni eh Faiz eh. Hmm. Ha? Aku cakap macam ni hmm. ha? Sekarang kita borak benda ni eh. Ha? By the end of the season, aku garantikan akan ada pasukan lain yang akan keluar laporan gaji tak bayar. Next season masih akan ada perkara yang sama. The following season masih akan ada perkara yang sama. Dan kita akan hanya jadi bystanders duduk kat tepi dan hmm. layankan je lah Itu adalah takdir kita. Kalau tak ada apa yang berubah, itu je lah takdir yang kita kena terima. Lepas tu marah orang tak sokong Liga sendiri, sokong Liga Eropah. Liga Eropah, bang in. Di Spanyol, Kish, uh, La Liga menghadirkan beberapa naratif yang berbeza. Beberapa cerita yang uh, aku rasa menarik juga untuk diperdebatkan, menarik untuk dibincangkan, juga menarik untuk kita lihat beberapa pandangan uh, mengenai sesuatu isu di La Liga ni. Uh, salah satunya ialah Barcelona is the runaway uh, runaway leaders kan Hampir pasti tu aku rasa tu Hampir pasti akan uh, jadi juara untuk musim 2022-2023 22, ni Di samping itu kita juga ada uh, kenyataan bahawa Valencia uh, terancam untuk disingkir Daripada Liga sebuah kelab yang uh, kaya dengan sejarah sebuah kelab yang kita kenal daripada kecil salah satu kelab daripada Sepanyol yang aku rasa dia masa kecil tu kita lagi uh, Tahu Valencia daripada Atleti masa kecil lo kan uh, pasal Atleti juga ada cerita dia ada ada second half of the season yang menakjubkan daripada Atleti recovering um, di, kalau kalau the first half of the season tu orang kata uh, Cholo Simeone out lah apalah sekarang ni orang dah tak kata apa dah pasal dia tetapi Kish ada lagi cerita yang uh, aku rasa menarik untuk kita gali yang tak ramai lagi orang gali aku rasa yang tak ramai lagi orang bicarakan tentang perkara ini Osasuna. Mm. Sebuah kelab yang juga aku kenal daripada kecil tetapi dia always in and out. Kadang mm. di La Liga, kadang di Segunda, kadang di La Liga balik, mm. lepas tu turun balik. Seolah-olah dia ni macam macam QPR lah dulu. Ataupun Fulham Mungkin Fulham bila, bila. Ataupun Fulham Baru-baru Atau ni Norwich <laughs> Burnley naik balik ni ha? Burnley naik balik, -Bali naik balik. <laughs> naik balik. Ha. Jadi Osasuna sekarang berada di tangga ke-8 La Liga Sangat realistik untuk mereka menjejak Eropah uh, Musim depan Dan Di samping itu mereka juga Berada Di final Copa del Rey Dan akan menentang Real Madrid di sana nanti hmm. Yang paling menarik Kish Dua tahun lepas Pasukan ni uh, dua, uh, dua tahun lepas pasukan ni Ada satu trouble yang sangat besar Yang tak ada hmm. siapa pun jangkakan yang Tahun 2023 mereka akan ada di tempat yang mereka berada sekarang Apa trouble? Trouble, trouble daripada segi lepas. financial hmm. Trouble daripada segi Ada satu press conference daripada Kapten dia hmm. Selepas satu keputusan perlawanan Yang dia tak memihak kepada Osasuna Dia kata ini adalah satu kapal besar. Saya tak tahu kat mana kapal ni nak pergi. Tetapi saya harap jurulatih yang akan baru masuk ni akan boleh menjadi nakoda yang baik dan boleh steer us towards success again. Hmm. Tahu siapa jurulatih tersebut? Jurulatih mereka sekarang. Jagoba. Jagoba. Tahun yang Han sebut tu adalah 2000. Aku rasa dia bukan 2 tahun lepas. Dia rasa 4 ke 5 tahun lepas. 2019. 2000, sebab dia masuk, juga, lah. dia masuk 2018. Hmm last lasting yang aku hmm. nampak pasal sesuna sebenarnya yang aku sedar pasal sesuna adalah realiti bahawa sesuna kembali ke pentas La liga buat kali pertama hmm. uh, tahun 2019 aku rasa dia orang hmm. pulang ke La liga time tu bila aku baca berita tu aku macam eh oh so selama ni dia orang drop ke apa baru aku hmm. sedar yang 2014 uh, rupanya mereka disingkirkan ke Segunda Division dan pada ketika itu macam sebut masalah kewangan yang besar hmm. uh, Tak tahulah masalah kewangan tu ada membabitkan pembayaran gaji ataupun tidak Tetapi realitinya mereka dilanda krisis kewangan uh, Krisis identiti hmm. Dan juga uh, kualiti pemain yang sangat tidak memuaskan Yang mereka tersingkir Dan uh, even masa kat Segunda tu eh Ada satu musim tu aku tak ingat tahun bila Tapi ada satu musim tu A few years ago lah Yang mereka hampir tersingkir ke division ketiga juga hmm. Tapi akhirnya mereka bangkit. Dan... Um, lepas tu aku tak dengar apa-apa pasal Usaha Sunnah. Tak dengar apa. Aku tak fokus apa. Nothing. Hmm. Fast forward dalam 4-5 tahun later. Bulan Oktober lepas. Masa aku sempat ke Valencia. Hmm. Masa aku duduk semeja. Time tu makan malam. Aku duduk semeja dengan... Geng-geng... Uh, uh, social media managers daripada La Liga. Duduk berborak dengan mereka tentang... Uh, bola sepak Eropah dan bagaimana ada satu jurang kualiti yang sangat besar di Eropah sekarang di antara Premier League di liga-liga lain di antara kelab-kelab besar dengan kelab-kelab kecil macam mana. Lepas tu diorang diorang sebut eh tapi ada satu contoh kelab di Spanyol that is very well run. Dekat Spanyol ni ada beberapa kelab yang dimiliki oleh members, oleh peminat ataupun dalam bahasa mereka socios. Uh, Real Madrid salah satunya, Uh, Atletico Madrid aku tak kurang pasti aku rasa yes uh, Barcelona Barcelona ya Dan Osasuna juga salah satu pasukan yang owned by fans dan memiliki struktur yang sangat baik dan mereka belajar dari kesilapan Faiz hmm. mereka belajar daripada tragedi kewangan yang melanda mereka yang melihat mereka hampir uh, melalui satu tempoh yang sangat gelap dan sekarang mereka telah keluar daripada zaman kegelapan tersebut dan menjadi bukan saja sebuah kelab yang progresif di atas padang dari segi corak permainan tetapi juga sebuah kelab yang berpegang kepada identiti dan sejarah mereka dan juga sebuah kelab yang sangat berstruktur dan mematuhi syarat-syarat kewangan dari segi mereka diuruskan. Hmm. Leadership kelab tu, pemilikan penyokong, hmm. penglibatan penyokong dan cara mereka menguruskan kewangan membina pasukan tanpa uh, memecahkan bajet ya. membina pasukan tanpa melangkaui uh, kekangan kewangan yang ada pada mereka hmm. dan sebab itulah kejayaan mereka masuk ke final Copa Del Rey sekarang ni hmm. Faiz adalah satu detik hmm. yang bukan saja bermakna kepada mereka tetapi yang seharusnya kita semua di seluruh dunia hmm. juga banggakan kerana dalam dunia bola sepak yang sangat kapitalis kejayaan Osasuna memberi harapan bahawa bola sepak bukan berpaksikan duit sahaja. Semifinal tersebut adalah uh, a very symbolic semifinal tu hmm. kalau kalau aku tengok tu sebenarnya sebelum uh, sepak mula perlawanan antara uh, Barcelona Real Athletic Club dengan um, Osasuna ni jangkaan aku di final adalah Barcelona menentang Athletic Club oh, tapi itu tak terjadi okay. Real Madrid yang layak dengan yeah. uh, salah satu kemenangan terbesar yang direkodkan dalam sejarah di, di Nukam 4-0 dan juga Athletic akhirnya seri dengan satu sama melihat kepada um, proses uh, pembentukan uh, financial solidity di Osasuna nanti itu uh, tadi yang saya cerita tu uh, cara mereka layak pun sangat fitting dengan apa yang Han cakap tadi, terdahulu hmm. di mana yang menjaringkan gol ataupun star player mereka lah star player of the moment lah yang banyak menjaringkan gol untuk mereka sekarang tidak tidak apa tidak uh, bagi apa-apa kos pun kepada mereka untuk ambil pemain tersebut hmm. mereka ambil pemain ini tanpa kos hmm. pemain ini adalah pemain pinjaman daripada FC Barcelona Abdi El Abdi Ezalzuli, Zuli Zuli Abdi Ezalzuli, Zuli Yang mana uh, Sayang sekali ya Dia tak dia, dia dia masih belum dapat merebut tempat Daripada lambakan Pemain-pemain winger di Barcelona Tetapi hmm. in the near future Kita tak tahu Kisha, okay, Macam mana macam mana nasib dia di Barcelona Dan ini adalah model Ataupun inilah keputusan-keputusan Yang diambil oleh klub Yang sedar diri dia kecil hmm. Apa hmm. maksud aku? Yes jadi dia dia tahu dia ni uh, standing uh, on the shoulder of giants ni mm. di tepi dia semua ni giants ni tapi macam mana dia nak bersaing dengan cara dia sedar diri yang dia kecil selalu-selalunya uh, kita dapat tengok kelab di Burundi uh, dia tak <laughs> dia tak sedar diri <laughs> dia kecil tak ada duit tetapi di Burundi lah. Tapi di Burundi pun sudah diri Faiz sebenarnya. Anda jangan anda jangan uh, memberikan tanggapan-tanggapan yang salah terhadap Burundi okay. eh. Mereka layak ke Fcone di Kepulauan Cayman mungkin. Ah mungkin. Ada <laughs> ataupun di Vanuatu. <laughs> jadi jadi ini adalah apa yang uh, dilakukan oleh Osasuna dan peminat mereka sangat um, Uh, menikmati perkara ini sekarang sehingga kan ada satu frasa yang ditulis oleh jurnalis kesukaan kita itu Sid Lo, hmm. yang mengatakan bahawa ada ada apa dua pasukan sekarang ni di La Liga sebenarnya yang tak ada siapa pun nak lawan dengan mereka dan kedua-dua pasukan ni bukan Barcelona dan Real Madrid hantar siapa siapa Almeria dan Osasuna hmm. sebenarnya ini dua pasukan yang cukup liat. Hang bayangkan. Ha? Dia di tangga ke-8. Dari semua top 10 yang ada di La Liga dari semua top 10 yang ada di La Liga ni dia skor paling sikit gol. Uh, i, itu salah satu perkara yang aku notice jumlah jaringan mereka tak begitu tinggi yeah. even top scorer mereka kalau tak silap aku left back. <laughs> left back dia dengan jumlah jaringan pun tak tinggi 7 gol je. Tapi dia pasukan yang memiliki uh, pragmatism at the highest order and yeah. di bawah jurulatih ini ya eh, sejurus selepas mereka pulang ke La Liga antara perkara yang paling susah untuk sebuah kelab lakukan di pentas La Liga ataupun di pentas mana-mana Liga selepas anda mm. mendapatkan promosi semula adalah untuk mencari kestabilan. Sebab musim pertama anda pulang dan musim kedua tu selalunya terumbang ambing sedikit, yeah. right? Tapi mereka sangat stabil Faiz. Dalam aku rasa 3-4 musim ni diorang 10, 11, 9, 10, 11, 9, around there je. Mm which bagi aku untuk sebuah klub yang kecil macam dia orang mm. kecil dari segi bajet eh aku tak memperkecilkan identiti mereka mm. kerana bagi aku mereka ada jiwa dan identiti yang sangat besar mm. tapi untuk sebuah klub yang memiliki kekuatan kewangan yang tidak sebesar mm. banyak klub-klub lain cara mereka membina pasukan adalah sesuatu yang wajar dicontohi and and, and benda ni jadi lagi benda ni jadi lagi poetic mm. kerana kita berbicara tentang Osasuna mm. ikon kestabilan Hmm. Selepas kita berbicara Tentang masalah-masalah Di bola sepak Malaysia sendiri yeah. Dari segi uh, Mencari kestabilan kewangan Salah satu benda yang Paling menarik Tentang Osasuna Adalah Kebergantungan mereka Kepada akademi mereka juga hmm. Mereka bukan macam Bilbao Yang mana uh, Ada steady stream of uh, uh, tak, Talent kami Maksud aku Mereka bukan macam Bilbao In a sense yang Bilbao tu Left right center Apa-apa pun Kena pemain Yang asal daripada Bas oh, Ya yeah, yeah. Hang kena datang daripada region Basque mm. baru boleh main mm. untuk Bilbao kan dia pemain-pemain luar semua tak boleh main untuk Bilbao. Yeah. So mereka bukan macam Bilbao tapi Osasuna pemain-pemain luar negara boleh ber, uh, mm. boleh beraksi Ante Budimir kata mm. selaku main untuk striker. Ah striker Dari daripada, main Croatia. Osasuna, mm. daripada Croatia Osasuna daripada Croatia. Tapi mereka masih bergantung kepada identiti Basque mereka dan mereka bergantung kepada Cantera mereka. Cantera mm. tu macam akademi lah. Ya. Mm. Um, untuk menghasilkan pemain-pemain yang berkualiti yang hang tengok squad list mereka, hmm. hang tengok nama pemain-pemain tu pun hang boleh nampak banyak ada Iker hmm. banyak ada nama-nama hmm. uh, yang hang boleh tengok pun hang dah boleh cakap ini orang bas ni. Hmm. Uh, so dia orang Southern Spain. Southern Spain. So diorang ada banyak steady streamline of players coming in from the academy. Mereka berbelanja dengan sangat logical. Mereka tidak um, uh, meletakkan target yang terlalu tinggi. Tak ada target nak menang satu piala, dua piala, semua tak ada. Dia target untuk survive, untuk jadi kelab yang sustainable, untuk prioritize local community. Dan apabila anda melakukan segala aspek-aspek lain ini dengan cara yang positif, outcome dia ha, masuk kepada raya final. Yeah. Faham tak? Mm. Mereka tak main bola sepak ni dengan obses untuk masuk final, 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 mm. menang, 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 final tak focus on every other small parts of your club financial sustainability squad building mm. style of play berpegang mm. kepada identity local community mm. juratih, focus juratih on budget yang, yang, yang low profile tapi baik betul dan bila hang focus on all these small aspects ultimately bigger picture hang tu mm. akan dapat outcome yang positif yeah. dan itu adalah contoh Ataupun lesson terbesar yang boleh kita dapat daripada kisah susulan. Akhir kata Kish, aku nak berikan penghormatan ataupun salut kepada semua kelab-kelab di Eropah yang uh, punching above their weight sekarang. Yes. Kita ada Bologna di hmm. Itali, Reims di Perancis, yes. kita ada Brentford dan hmm. juga Brighton di, di Premier League, Osasuna uh, di uh, La Liga. Freiburg Union Berlin Freiburg di dan Union Berlin Di Bundesliga ini Salud kepada pasukan pasukan ini Yes Ini adalah contoh-contoh Pasukan yang Perlu menjadi uh, Ataupun perlu diberi Penghormatan mm. Yang besar oleh dunia Bola sepak Tak kalah Inequality um, Dan juga Kapitalism mm. Menjadi uh, naratif yang dominan Bagi kita Intro Faiz untuk segmen terakhir ni Aku nak buat something yang berbeza sikit Sebab yeah. kita hari ni dah berat sangat topik yeah, yeah, yeah. Ah, Daripada awal dah Bukan sebut dengan duit Duit kewangan ah, duit, Dah sebut kewangan. Kelantan Dah sebut masalah gaji Salary cap Aduh Dia tak boleh berat sangat Bola sepak ni Kita kena enjoy juga yeah, yeah. Ah, Dan untuk yang terakhir ni um, Aku nak buat segmen this or that Segmen okay. this or that Ini atau itu hmm. Segmen this or that ni Selalu kita buat Dengan guest hmm. Bila ada play-play EPL datang hmm. Kita buat kon kon konsep macam tu kan tapi sekarang ni aku nak buat dengan Hang Konsep this or that Dan aku ada satu uh, Nak mulakan benda ni Aku ada satu pilihan yang Ataupun satu comparison yang sangat straightforward Dan mendominasi naratif di Twitter Sepanjang 48 jam lepas ni Comparison di antara Virgil van Dijk dan dimanya Vidic okay. Siapa yang lebih baik? Pilihan aku ha. Nemanja Vidic Kenapa? sebab dia ada lagi um, macam ni ya Vidic dengan uh, Van Dijk dua-duanya world class yeah. center back uh, let's be honest uh, tetapi dia adalah dua um, jenis center back yang berbeza seorang so, adalah hang uh, boleh katakan yang Van Dijk sebenarnya adalah in the mold of uh, Rio Ferdinand, Ferdinand pada yeah. masa tu lebih pada ball playing yeah. lebih pada building up from the back kan Vidic dia lebih kepada uh, you know the enforcer orang yang this is my territory, hang tak boleh my territory ni, uh, and so on so forth. Uh, aku rasa, uh, aku lebih suka kot, uh, centre back But, yang, I, yang, I, yang, yang, yang warrior-like macam ni. Alasan Jamie character, uh. dia cakap, uh. yang no centre back in the Premier League history, uh. has had a bigger impact on one team, than Van Dijk. tak cukup 10 minit ni untuk segmen ni kalau aku kalau aku teruskan <laughs> kalau aku teruskan panjang ni panjang okey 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 uh. ha ha pula ha pula so hang pilih vidik eh aku pilih vidik okey okay, ah ya. Uh. berbaki 8 ataupun 9 perlawanan di premier league <laughs> apa, apa berat sangat soalan ni <laughs> okey uh. siapa yang hendak tengok juara city atau arsenal weh <laughs> weh itu soalan pancing <laughs> Itu soalan pancing. Allah, ini soalan saya. Itu soalan, pancing. Ini soalan pancing. Izinkan saya tanya soalan ni. Siapa nak tengok? Siti ke? Okey, siapa yang nak tengok? Tapi dari realitinya siapa yang rasa akan jadi juara eventually? Aku <laughs> dah ingat Gary Neville kena teruk tau Jawab soalan ni Tahu tahu tahu. Okay Aku ada simple eh Aku tolak tepi Aku tahu aku kena maki dengan fan Arsenal banyak okay. Uh, sekarang ni aku dan aku, tak peduli juga kan. Aku sekarang ni sangat annoyed dengan fanbase Arsenal yang banyak <laughs> yang banyak serbu maki kita eh ibarat kita ni adalah haters Arsenal. So aku tolak tepi fanbase Arsenal tu. Sejujurnya aku mahu melihat Arsenal menang. For Mikel Arteta. Okay. Sebab aku rasa Apa minat Mikel Arteta? Aku suka Mikel hmm. Arteta. Aku suka Mikel Arteta and more importantly Aku suka realiti bahawa dia diberikan masa itu adalah pet peeve terbesar aku dalam bola sepak moden yeah. ketiadaan masa kepada jurulatih mm. everything is instant gratification mm. mm. faiz dan mm. yeah. yeah. benda tu translate kepada penyokong semua orang mm. nak benda secara instant tak ada mm. siapa nak bagi masa tak ada siapa nak bagi mm. ruang mm. dan aku benci bab tu kalau bola mm. sepak ni aku benci sangat mm. dan aku suka bahawa Mikel Arteta diberikan masa mm. biarpun musim pertama musim kedua tu dia dicaci dia struggle mm. in fact last season pun dia orang bottle top 4 mm. lawan Newcastle tu tapi through everything dia diberikan ruang, diberikan masa untuk menerapkan identiti dia dan hasilnya kita sedang melihat outcome yang baik. In fact kalau Arsenal tak menang liga pun bagi aku it's still a successful season untuk Arsenal. Tapi for Arteta sake Aku nak tengok dia orang menang liga. Tapi siapa yang aku rasa sejujurnya bakal memenangi liga? Aku rasa Man City hmm. Kalau dia dah masuk Gear 5 It's <laughs> a whole Different team altogether. Seperti yang kita bincang Kita bincang di bincangkan benda ni Di gym <laughs> di setapak Sebelum so, Piala Dunia Pada tahap Mungkin 60 ataupun 70% Daripada kekuatan 60% lah Daripada kekuatan Sebenar mereka Dan masih lagi Menduduki tangga kedua Bayangkan how many, They are that good 60, Main 60% je Tapi masih lagi Di tangga kedua increment uh, increment dia sangat sikit lah. Uh, peningkatan peningkatan selepas Piala Dunia mungkin 2 ataupun 3% setiap perlawanan. Dan aku rasa towards the end men menjelang Februari, Mac dan April, 3 bulan the killing months ni, mereka pun akan bertukar menjadi the predator. Jangan panik sebab mereka ada secukupnya peluru yang diperlukan untuk memenangi segalanya. The JDT of England. Okay soalan Han pula Soalan Han pula Itu saya no comment <laughs> Tapi Aku nak Haslam menang Tapi aku rasa Siti akan menang Okay, okay. Soalan aku untuk Han hmm. Carlos Tevez Ataupun Dimitar Berbetul Uh <laughs> <laughs> Tak ada soalan ah. Soalan macam ni Carlos Tevez Ataupun Ini aku Ada orang bangkitkan kat Twitter Aku nampak beberapa hari lepas Dan aku rasa macam oh, Okay man. Unique. Unik Unik unique. Carlos Tevez Ataupun Dimitar Berbetul Ah <laughs> okay aku, aku aku appreciate sekali lagi ya aku appreciate um, segala skill ataupun uh, segala uh, bentuk um, kecantikan dalam permainan Dimitri Babatov tu aku sangat aku sangat uh, hargai uh, siapa yang boleh lupa dia jaringkan uh, hattrick lawan Liverpool tak dilupakan tu kan dan Joe juga menjadikan 5 gol menentang Fulham. Blackburn Ah uh, Blackburn, sorry Menentang Blackburn, 5 gol uh, Dia boleh menjadi mesin gol lah di masa-masa dia Orang ingat lepas dia keluar Manchester United Kira dia go downhill Tapi dia ada sukses di Fulham Dia ada sukses di Monaco hmm. Uh, tak boleh kata agak benda tu kan mm. Sebab dia memang uh, the, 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 the epitome of Klasis permanent tu dia hmm. Tapi Carlitos. <laughs> Carlitos Kish. Itu favorite aku lah. Itu favorite aku lah. Aku paling ingat. Aku memang ingat dia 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 menang Premier League dengan Man United, dia ada few success lagi dengan Manchester City. Ni ni apa tanpa memikirkan perseteruan yang terjadi ha, lepas tu ha. itu kita tolak tepi lah Tapi yang paling best masa dia main di Juventus Kish. Hmm. Masa dia main di Juventus dalam tim tu ada Pelo ada Evra, ada Boba. Marchisio, ada Pogba. Gila tim tu Bazali Cellini hmm. Buffon Tim tu gila Cuma sayang tim tu kalah final dengan Barcelona Kalitos Bagi aku Kalitos Kalitos the best Kalitos the best Kalitos lah Okay ya Sekarang ni <laughs> <laughs> Kenapa orang gelap dulu Kau oh, punya berat berat lah Jangan bagi kont kont konteks Ada senario lah, Ini, senang ha. Ah. Sekarang ni Umum mengetahui Hami ah. ha. nak satu pasukan di England okay. Pasukan tu sedang Doing well lah ha. Ah. Okay di England pasukan ini memerlukan seorang striker. Uh. betul. Uh. Ada dua nama yang dikaitkan dengan pasukan ni. Uh. Yang mana hang nak tengok main striker pasukan kegemaran hang ni? Harry Kane ke Victor Osimhen? Victor Osimhen lah. Senang. Dia jawapan ni senang. Sebab jawapan ni aku tak memikirkan bajet, aku tak okay. memikirkan kekangan kewangan, hmm. aku tak memikirkan semua faktor-faktor lain hmm. yang melibatkan Purely uh, to fill the gap je. Ah uh, mm. tak sebab dalam perpindahan ni ada banyak faktor-faktor yeah, yeah, yeah. lain kan. Mm. Uh, the difficulty of negotiations. kita mm. tahu Morgan mm. Di Laurentiis yang Napoli tu susah, susah tu susah <laughs> nak negotiate dengan dia. Mamat tu suka pau duit mm. orang. So purely from a footballing point of view, aku tak to aku tolak tepi semua faktor lain, aku hanya memikirkan faktor bola sepak saja. Victor Osimhen hands down. Bagi aku dia adalah top 2 top 3 strikers in the world at mm. the moment dan bagi aku dia masih lagi muda uh, dia ada kebolehan yang luar biasa uh, seorang penyerang yang complete in the air complete um, both feet dia solid dia boleh drift out wide dia boleh create chances very complete striker bukan benda ni bukan aku nak nak menjatuhkan reputasi Harry Kane atau mm. tak Harry Kane is an incredible football player tapi aku rasa dengan faktor umur dan juga dengan jumlah kecederaan buku lali yang dia dah alami oh, tu okay. yang dah mengurangkan sedikit kepantasan dia. Hmm. And, and, and dia berada dalam satu era dalam hidup dia tu yang hang tak tahu how many more good seasons will there be. Tapi But, tapi hang tak rasa ke betapa Sancho dengan Rashford akan benefit from game no, punya. Aku setuju, eh? aku setuju. Hmm. Sancho dengan Rashford bila ada Harry hmm. Kane tu memang akan the way yeah, had, uh, yeah, son Heung yeah. Min benefits. Yeah, yeah. Sancho dengan Rashford 100% even Anthony hmm. for that matter Anthony, yeah. kan. Um, cuma itulah For now Kalau or Han Semenna. nak Aku pilih Victor or Simeon hmm. Okay Aku bagi Last one untuk okay. Han Sebelum kita nak wrap up okay. okay. ni ya? Yang ni berat sikit lah. Buka kontrol usi sikit okay. Lah. Okay. Um, Kita sekarang ni banyak menyebut Nama-nama uh, seperti Arif Aiman hmm. Safawi hmm. Aku, aku, uh, Darren Law aku, aku tak minat ni Faizal Where, where, right? where is this going <laughs> Tapi suatu ketika dahulu Kita Um kita teruja melihat satu gandingan di bahagian hadapan. Ya. Yeah. Sali dan juga Matyo. Hmm. Siapa yang hang lebih suka? Ah. Oh. <laughs> oh <laughs> dia, dia jadi lagi susah sebab dua-dua dah kerja dengan kita sekarang ni. <laughs> dua-dua bersahabat baik. <laughs> uh, terlebih dahulu Um uh, itu adalah masa-masa kenikmatan aku sebagai seorang peminat uh, bola sepak Malaysia. Sebab aku tak tahu apa yang jadi di belakang jadi aku hmm. hanya menikmati di depan. Hmm. Sekarang ni susah nak sebab dah tahu apa yang jadi di belakang. <laughs> okay. Lebih dahulu minta maaf Abeyo. Sebab bukan saya tak minat Abeyo. Hmm. Uh, Abeyo punya larian di byline tu, tak ada siapa lagi yang boleh buat ah. larian-larian <laughs> macam tu. Um, tetapi kalau dibandingkan, ini personal preference lah, hmm. macam mana aku view seorang striker. Apa yang aku nak daripada striker aku, dan striker yang macam mana yang aku nak eventually. Hmm. Um, ya tetap Safi Salih lah sebab dia ada kebolehan untuk convert half chances. Mm. At his peak, dia ada kebolehan untuk convert half. Chances. Memang kalau full one full chance memang sekali dengan keeper, -keeper masuk gol lah. Mm. Itu kalau one full chance. <laughs> Tapi ini kita cerita tentang half chances ni, mm. dia punya turning, dia punya bicycle kick, mm. dia punya apa tu? Itu he's a complete striker. Dan di hujung-hujung career dia pun kita tengok dia banyak bermain di number 10 mm. sebab dia ada that footballing intelligence juga. Uh, dia bukan hanya influencer saja. Jadi socially Soalan yang agak berat tapi ya. okaylah, Aku dah ya. banyak risau, Tapi jawapan. masa tak Tanpa mengizinkan Masa tak mengizinkan uh, Aku rasa setiap episod mungkin kita kena okay. buat lah This or that <laughs> Ini atau itu Untuk uh, kita berbicara okay. Tentang perkara-perkara yang menarik sikit um, Okey lah Mood pun dah tenang sikit Lepas ya. episod yang sangat berat Kalau kat rumah Korang still rasa berat sikit tengok episod ni Pergilah tengok YouTube ke Tengok TikTok ke Apa-apa lain sebab bola sepak ni walaupun berat, walaupun banyak kontroversi, walaupun banyak yang kita nak laporkan dan tekankan, mm. hakikatnya bola sepak ni adalah suatu kenikmatan. Dan kalau korang tak boleh nikmati bola sepak, tak ada guna pun kita tengok bola sepak. Thank you sebab tengok bola itu live. Jumpa korang dalam episod yang akan datang.